Assalamualaikum Mampa. Hari ini saya nak memperkenalkan satu produk, iaitu tepung goreng ajaib daripada anak KKC. KKC kat mana? College Community Seed, Kedah. Okey, apa yang hebat sangat produk ni? Produk ni 200 gram RM3. Uish, murah ni. Ha, dia murah-murah pun dia boleh buat macam-macam. Boleh goreng ayam, sotong, sayur, semua boleh buat. Kalau kata cik nak buat cucuk, boleh. Cucuk pun boleh buat. Tambah majerin sikit je. Rasa dia memang flour dah sedap. Tepung goreng ajaib kami mempunyai sedikit kelainan berbanding dengan tepung serbaguna yang berada di pasaran sekarang dari segi penggunaannya. Kebiasaannya, jika kita lihat, di pasaran sekarang, tepung serbaguna yang sedia ada hanya boleh digunakan untuk ayam sahaja. Tetapi, dengan menggunakan tepung goreng ajaib, ia boleh digunakan untuk ayam, ikan, udang, sotong. Malah, tepung goreng ajaib ini juga boleh digunakan untuk sayur-sayuran. Tepung goreng ajaib ini bukan sahaja mudah untuk digunakan, tetapi memberi banyak kelebihan khususnya kepada wanita berkejaya, orang bujang, penjual atau pengguna atas talian, golongan yang suka melancong serta pengusaha kantin atau penjual ayam goreng. Jom dapatkan di Facebook page Tepung Goreng Ajaib atau dari nombor yang tertera.